tiene que tener valencia. Mm. Ellos no han tenido esa. Pero ellos paran en quien está tan grande. Voy a un trasco de cuando por aquí abajo. Le digan por la mía. Anda, mor kata awak kian. Mahajan mati kini ketiadaan ni. Eka hari itu, orang nak banggala ketika pun ayah kita kian awal tarik. Kau tu tu kat dekat pelik ni. Eka yang bom. Abang mana nanti aku perbaiki ni. Tengok dah no. Tengok eh. Mahajan mati kini awal tarik dah ni. Advertising zone sorang. Rasnya tuhan. Abis zaman hujan dua dah, berarti siapa yang tiada orang mampir? Semakin rajatan cikin. Dan rajatan cukup berada koran ni, bilangan perang berawal. Desa malang juga berada koran ni, bilangan peti berada.